Pandemik COVID-19 telah mengakibatkan 4,422 murid sekolah yang berdaftar di bawah Kementerian Pendidikan kehilangan ibu bapa atau penjaga masing-masing. Daripada angka itu, seramai 154 kanak-kanak menjadi yatim piatu dan hilang tempat bergantung. Justru Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah melaksanakan beberapa inisiatif bagi memastikan kebajikan mereka termasuk bantuan kewangan segera dan perkhidmatan kaunseling. Tujuh institusi di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah ditetapkan mengikut zon untuk penjagaan dan perlindungan kanak-kanak yang kehilangan penjaga akibat COVID-19. Tugas dan tanggungjawab dalam membantu kanak-kanak yang telah kehilangan ibu bapa atau penjaga akibat COVID-19 bukan hanya terletak kepada JKM semata-mata. Pelibatan sumber pelbagai termasuk komuniti setempat amat penting untuk memberi galakan sokongan kepada anggota keluarga kanak-kanak agar mereka dapat meneruskan kehidupan. Beliau memaklumkan perkara itu dalam sidang Dewan Rakyat.